aja businessman lah. Pernah enggak? Oh, iya. Wah, macam tu. Kenapa nak jadi cashier? Datang tu rumah. Baru. Memang selesa kalau pakai. Ni yang Balotelli pakai ni. Balotelli, Yaya Torre. Erufami Cikman. Erufami pakai ni. Razma Roslan pun pakai ni. Yang terbaru ni. Baru launching. 10 ni? Haa, saya 10. Apa ni? Bola dah ada bola. Haa? Bang. Jual bola nanti ya. Bukan lah. Lama yang cakap macam tu. Bukan lah. Sini abang. Bukan lah. Memang ramai orang cakap macam tu. Tak salah orang lah.